Can hear my TV not? Tak, can tak. you all hear my TV? Tak Tak ada, boleh? tak ada. Tak ada, okay. Alhamdulillah, kita anda dah beri kesempatan untuk sambung pelajaran kita, insyaAllah. Ke surat 7, eh? Book 2. 6, 7, ya. Points to remember. So, dalam lesson pertama ni, book 2 ni kita belajar uhibbu fihi dan fiha, eh? Fihi maksudnya in it, di dalamnya. Untuk lelaki, maskulin, fiha, sama juga. Tapi untuk feminine, eh? Benda yang feminine. So, macam man fil baiti. Sebab baiti is muzakkar. So, fihi, abi wa ummi. Kalau fiha, macam man fil ghurfa. But ghurfa maskulin, feminine. So, fiha. Eh? Fiha, akhi. Uhibu, I love or I like. Uhibbu abi wa ummi wa akhi wa ukhti. Okey. Atau uhibbu lughatal arabiyata, ya. Love Arabic language. Uhibbu Allah. So kalau dia kata bila ada uhibbu ni kena ada objek, maf'ul bih dia kan? Maf'ul bih ni mesti mansub. Tapi abi, ummi, akhi, ukhti tak nampak. Dia sambung dengan domir kan? Kalau tengok yang ni dengan noun biasa, uhibbullaha, uhibbur rasula, uhibbur rasulallahi, eh? Uhibbul lughatal arabiyata, semua masuk, eh? So ada soalan so far? Hello, and from one. Tak ada, eh? So uhibbu untuk saya. Now introduce kalau untuk kamu, you for masculine, tuhibbu, ya. Eh? So tadi u ni, u is for saya. Kalau tu is for you for masculine, ya. Eh? Kalau you feminine lainnya, it's different. Eh? Tapi for now kita just concentrate on this one. Tuhibbullah, so sama juga. Kena ada, dia kena mansub, ya. Eh? Atuhibu logata, do you like your apa nama language? Man tuhibu, whom do you love? Maza tuhibu, and what do you like? What do you like? Okay. Okay. Any question? Jaman. Jaman, Rahman, Ibrahim, Amin. Tada. Ada soalan tak? Tak ada. Okay, good. So, let's go to Syah Susah ni. Okay. Syah Susah ni. Apa dia? Kenapa baca Haji Rahman? Pelajaran kedua. Yes. Ada Susah ni. Second lesson, eh. Baca the first line. Kaifa haluki ya bintu? Kaifa haluki ya bintu? So, apa maksud dia? Maksudnya, okay. Apa khabar ya? Apa khabar kamu? How are you? Kini kamu? Apa khabar kamu? Yes. Kaifa hal is apa khabar? Kamu? Ya bintu ni. Oh daughter. Oh girl. Oh girl. Oh girl. Yes. Wahai budak perempuan kecil lah kan. Oh ni sembilan ni ya daro kan. Sorry? Kalau ni sembilan ni adik. Daro, anak daro. Daro, ya daro. Khabar, daro. Kalau khabar-khabar jang macam mana? Jang. Kaifah. Kalau macam kalau kaifah, apa khabar jang macam mana? Benuh. Kaifah halu? Ka. Ka, ya. Ya. Ya ibnu, ya. Ya ibnu. Ataupun ya walad. Ya walad. Ya walad.
Walad pula lelaki. Ha, walad lah. Ya walad. Janganlah jang tu walad. Okay. Okay, Amir. Yang nombor dua. Ana bi khair. Walhamdulillah. Hmm. Maksud dia? Ana apa makna? Ana apa makna? Ana saya. Okay, bi khair. Bi khair baik. Hmm. Khabar okay. Baik. Hmm, yes. Walhamdulillah wa dan mm-hmm. Dan alhamdulillah. Hmm, yes. Pujian bagi Allah. Okay. Salam bagi Allah. Mhm. Alright, Khalid. Nanti dulu, nanti jap. Bi khairin tu kiranya idofah, betul tak? Ah yes, tak. Bukan idofah. Dia bawah tu sebab dia aljar kan. Yeah. Mhm. Jar wa majrur. Eh? Jar wa majrur. Okay. Nombor salasa deh. Tak bukan dia tak ada nombor. Virtual. Min aina anta? Abang. Min aina anti? Min aina, dari manakah awak yang feminine? Yes, okay. Norizan, dok. Ana min Suria. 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 Syria. Yes, Syria. Ana min Suria. Suria. Yes, Suria. Okay. Next saya one. Dari Suria. Yes, I'm from Syria. Okay, saya dari Syria. Okay. Salma. Ispi Aminatu. Ini atas sebelum tu, sebelum what, the line before that. This one. Mas tu, mas. Mas. Oh, mas muka. Mas Muki. Mas Muki. Ki untuk siapa? Siapa nama awak? Yes. Okay, sebenarnya perempuan Ki ya. Eh? Kalau lelaki ka. Haji Rahman. Ismi Aminatu. Mm-hmm. Nama saya mm-hmm. Aminah. Aminah, okay. Haji Amir. Aina. Mm-hmm. Buki. Abuki, ya. Ha. Di mana tu? Mm-hmm. Abu apa ada abu? Abu ayah. Ha, ya. Ki. Ki apa mana ki? Ki ayah kamu. Di manakah ayah kamu? Yes. Okay. Ya. So, ki dengan ka sama makna. Ya. Tapi ki untuk perempuan. Kalau ka untuk lelaki. Ya. Alright. Khalid. Okay. Abi huna fil madinatil munawwarati huwa mufattishun fil madrasati sanawiyah. Abi bapa saya huna di sini di Madinah yang bercahaya. Huwa dia tu maknanya bapa saya lah ya. Yes. Mufattishatun. Nazir. Apa dia? Nazir. Nazir. Dia nazir di ataupun at madrasati sekolah menengah atasan, sekolah menengah atas. Mufattish tu kira inspektor lah eh. Okay. Bahasa Melayu pun nazir ya. Okay. Sekolah menengah. Secondary school eh. Okay, next one. Dok Izan. Wa aina ummuki? Di mana ibu awak? Dan di mana ibu awak? Okay. Dan di mana ibu awak? Yes, okay. Salma. Hiya aidan huna.
Hiya tabibatun fi mustashfa wiladati. Dia Medan. Medan. Medan tu apa? Siapa tahu? Haji Rahman, Aidan. Aidan also. Also. Okay. Also. Wah, hebat Haji Rahman. So, I hope Huna hope ya. Here. He is also here. She is also here. Dia doktor di hospital Awila Awiladati. Maternity hospital. Maternity. Wilada. Wilada. Maternity na? Oh, maternity. Bersalin na, hospital bersalin. At the maternity hospital. Yes. Okay, Haji Rahman. Wa man hazihil fatatul lati ma'aki. Sambung. Ahiya ukhtuki. Semasa dia wa man wa dan man hazihil fatatu, dan siapa hazihil fatatu, siapa dia fatatu, apa dia fatatu, al fatatul. Fatatu. Amir tahu tak fatatu? Fatatu. Dok Izan. Girl. Apa dia? Girl, perempuan. Girl. Oh. Alfa satu tu girl. Yes. Then some. And who is this girl? Fata tu lati. Alati. Alati. Yang. Yang. Ma'aki. Ma'aki. Ma'a apa dia ma'a? Ma'a. Amir apa ma'a? Ma'a. Ma'a. Dok Izan ma'a? Wis. Wis. Bersama. Okay. Bersama. Wis. With you. Yes. And who is this girl? And who is this girl? That is with you lah. That is with you. Ahia ukhtuki. Ahia. Ahia ukhtuki. Ah tu mana? Ah tu. Ah is a question. Soalan. Adakah? Abang awak. Ukhtu. Mana abang nak sebab girl kan? So kalau girl takkan abang. Takkan brother. So apa dia? Kakak ni. Sister lah ya. Adakah dia kakak awak? Yes. Is she your sister ya? Okay. Kalau abang macam mana? Akhuka lah. Ahuwa akhuka. Ahuki. Ahuwa akhuki. Kalau dia tu perempuan, akhuki lah. Ahuwa akhuki. Jadi katanya, man hazal fatah. Fatah lah. Itu man hazal fatah. Allazi ma'aki. Okay. Sorry, tengah mute. Kalau laki-laki, waman hadal fata, fatal lati. Lazi. Al-lazi ma'aka. Ma'aki lah. Kalau talking to talking to a girl. Okay, jadi dia perempuan akan jawab. Ahwa, ahwa, ahu,
Ki. Ki. Hmm. Abang saya. Ah, oh, your brother lah. Ah, my the girl will say his her brother. Hmm. Aku Ki lah kan. Hmm. Eh, ah, aku Ki betul. Is he your brother? Yeah. Hmm? Ahua, aku Ki. Is he your brother? Oh, ahua, aku Ki. Hmm. Adakah dia abang awak? Yalah, ahua, is he your brother? Ah, yalah, ahua tu maknanya adakah dia tu? Oh, aku Ki, abang awak. Maybe abang adik lah. Ah, yalah, brother lah. Okay, terima kasih. Hmm. Baik. So, tadi siapa? Okay, Amir. Eh? La. Ya. Bintu. Amai. Ami. Ami. Hmm. La. Tidak. Hmm. Kia. Ya. Dia yeah. Perempuan. Ha. Bintu. Bintu binti eh. Ha. Bintu anak perempuan. Anak perempuan. Hmm. Doktor. Ami. Perempuan. Doktor Ami. Ami apa ya? Ami. Ami. Ami anti ya? Tak. Anti. Bukan. Satu lagi. Anti. Uncle. Uncle, ya. Yeah? Uncle, dia anak perempuan pakcik saya, ya. Yeah? My. Yeah. Uncle sebelah lah bapa, ya. Yeah? Lah bapa. Hmm. Paternal uncle. My paternal uncle. Ya ni saya, ammu is uncle, belah bapak. Dia campur dengan ya jadi ami ya. Ami. Hmm. Okay. Okay, Khalid. Okay. Mas Muha, siapakah nama dia? Dia tu maknanya yang anak kepada, anak perempuan kepada paternal uncle saya. Okay. Dok Izan. Ada gangguan bunyi. Ismuha Fatimatu. Namanya Fatimah. Okay, good. Salma. Salma. Tak dengar Salma? Ahia. Ahia Zamilatuki. Adakah dia kawan? Kawan classmate. Awak? Classmate atau colleague? Classmate. Okay. Okay. Haji Rahman. Dekat mana ni? Ni yang bawah ni lah. Next page. Okay. La. Ana. Ana. Fi. Fil. Fil madrasatil. Mutawasitoti. Ya. Fil madrasatil. Sanawiyati. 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 Okay. Tidak. Maksud dia? Tidak. Ana fil madrasati mutawasita. Ana? Ana saya. Fi? Fi saya dari. Nah, di ya? Saya di. Madrasati mutawasita. Madrasati dari sekolah. Sekolah mutawasita menengah. Mutawasita. Middle school menengah. Dan dia di sekolah Sanawiyah. Al-Sanawiyah secondary. Yeah, secondary school. Secondary yang secondary ni higher than the mutawasitah lah ya. Okay.
We have the primary mutawasita in the sanawiyah. Ada ibtidai mutawasita sanawiyah. Sanawiyah. Eh, dia jawab la tu kan? Mana soalannya? Jadi tani ahia zam. Is she your classmate? No. So no, she's not because dia sekolah. Oh, because I sekolah lain, dia sekolah lain. Okay. Dia sekolah lower secondary yang si Fatimah tu upper secondary. Okay, sorry, thanks. Okay, next one siapa? Ame. Alaki Uhtun. Ya, apa maksudnya? Ini news. Okay. Alaki Uhtun. Apa maksud dia? Oh, tak tahu. Ah, apa dia? Uhtun kakak ah. Okey. Ha? Yang Uhtun kakak. Ha, yang ni ah ni ah. Tu adalah. Adakah dia kakak? Adakah kamu? Adakah kamu kakak? Do you have a sister? Eh? Okay. Do you have a sister? Laki mana kamu kan? Kamu ki kamu la mempunyai. So adakah awak mempunyai seorang ni apa? Sister, bagi perempuan atau kakak? Okay. Next one, Khalid. Okay. La mali uhtun. Tidak, I don't have a sister. Ataupun macam yang kita dah belajar baru ni. La laisa li uhtun. Juga membawa maksud tidak saya mempunyai sister. Right. Don't have. I don't have a sister. No, I don't have a sister. Oh, no, I don't have a sister. Apa nama? Tok Izan? Bising lah nak kejap. Orang lain dulu. Okay. Salma? Salma? Alaki Ahun. Adakah awak mempunyai brother? Okay. Jiraman? Jiraman panjang-panjang ya. Naam li mahun kabirun wa huwa talibun bil jami'ati. Naam ni Yes. Li Ahun, saya punya abang. I have a brother. A big brother, elder brother. I have a big brother. Elder brother. He is a student. B at the university. Yes. Okay, good. Okay, next one, Amir. Waman ada atiflu. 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 Alazi
Ma'aki. Mm-hmm. Wa. Dan siapakah? Mm-hmm. Dan siapakah ini? Nah. Tiflu. Ini budak kecil. And who is this boy? Okay. Budak kecil yang Ma'aki. Ma'aki. Ha, apa boleh Ma'aki? Sama kamu. Sama kamu. Ah, yes. Good. Next one. Khalid. Huwa ibnu akhi. Mm-hmm. Huwa dia ibnu anak lelaki akhi abang saya. Dia okay. Anak lelaki abang saya. Okay, good. Dok Izan, bisa enggak ya? Tak dah. Okay. Mas Muha, Mas Muhu. Mm-hmm. Mas apa namanya? Okay, good. Salma. Ismuhu Sa'dun. Mm-hmm. Nama dia Sa'dun. Mm-hmm. Okay. Ajraman. Ummuki. Mm-hmm. Fi baitil ana. Mm-hmm. Ummuki fi baitil ana. Apa maksud dia? Ummu ni apa? Ummu mother. Ummu mak ya. Mak kamu. Adakah emak kamu? Adakah emak kamu? Fil baiti. Di rumah. Al-ana. Di rumah sekarang. Okay. Adakah emak kamu di rumah sekarang? Yes. Is your mother at home now? Okay. Amir? La. Zahabat ila al-mustashfa. Mm-hmm. Apa maksud dia? Tidak. Dia telah pergi ke hospital. Mm-hmm. Okay. Next one. Boleh kita ni tak? Saya? Okay, boleh. Hello. Sila kan? Tak ada lain nak memahamkan cerita dia ni. Okay. Hello. Go ahead. Saya dengar. Tak ada nak memahamkan cerita. Ini cerita perbualan antara yang lelaki ni. Yes. Dengan perempuan ni. Yeah. Yang perempuan tu Aminah. Lelaki ni ada nama ke dia? Dia tahu. Itulah dia duduk mencari apa nama dia. Dia tanya je. Dia tanya lah. That's one that Aminah lah. Aminah tu yang belakang tu, gambar yang belakang tu dia punya kawan. Kawan. Dekat sekolah rendah. Sekolah. Dia bukan anak uncle dia. Ni anak uncle. Anak uncle dia. Itulah yang Fatimah tu kan? Fatimah yang jawab kan? Ya, Fatimah. Aminah. Oh, Aminah yang belakang tu Fatimah. Tapi ni adik apa? Yang perempuan tu. Yang budak lelaki ni. Budak lelaki tu ni lah. Sa'dun eh? Sa'dun. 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 Anak siapa eh? Abi. Anak abang dia. Anak abang dia. Abang Aminah. Abang pada Aminah. Wa ibnu akhi. Dia anak abang. Okay. Mak Aminah kerja hospital. Yes. Dia tabibah. Bapak dia apa tadi? Bapak dia inspektor sekolah. Apa? Aku tengok apa yang mustache. Apa? Mufatih. Fatih. Inspektor. Okay, nak pandang the whole story lepas nanti dia ada tanya kan? Yes, ada soalan. Jawab based on this conversation. Based on the story. Apa lagi yang I miss? Kita ni.
Kalau zahabta tu she went. Zahabat. Kalau zahabat. Zahabat she went. Kalau laki-laki zahaba kan? Yes. Zahaba he went. Zahaba he went. Zahaba. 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 Kalau kata abuki fil baitil an la zahaba ila al madrasah. Zahabta? You went. Zahabta you went. Jadi ulang balik. Zahab. Zahabat is she went. Kalau zahabta you went. Zahabti you went into feminine. Zahabtu I went. Zahaba he went. Ini she went. Lepas tu kalau zahabta ada dia apa? You. Zahab. Kamu masculine. You went. Kalau zahabti, you for feminine. Zahabti, okay. Alright. Okay. Thank you. She went. Saya ingat kan dia bahasa Arab ni grab dia punya fi'il ada untuk apa masculine, untuk feminine, untuk dua orang, dan untuk plural. Kalau Melayu satu je kan. Kalau dia punya verb, dia sebab lah. Kita ingatkan lah kalau English tu, he and she tu, dah kompleks sikit dah. Ini lagi kompleks. Kan. Kalau English, go je lah kan. Go ataupun when. When. Okay. Alright. Gone and when. Okay. Sorry lah. Sekali lagi boleh tak? Zahabat she went kan. Kalau zahaba he went, ada satu lagi sebut tadi apa? Zahabta. Zahabta. Kalau you went, you masculine. When is Zahabta. Zahabta ya. Yeah? Writing. Okay. Tak alif ke tak je? Tak ni. Tak ada tak saja. Tak ada alif. Kalau you untuk feminine. Tukar. Musana. You feminine. Zahabti ya. Zahabti. Zahabti. Kalau. Nanti. I went. Tukar ni leceh ni. I went. Zahab. Zahab je. Tu lah. Zahab tu. Okay. I went. Kalau Zahab. He went. Zahaba tadi. Zahab tu. Kalau she went, yang ni lah. Zahabat she went. Zahabat. Untuk zahabat. Kalau we went. Siapa tahu? We went. Zahab ke? Zahab ke? Zahabna. Zahabna, ya. Ateka je tu. Okay. So, zahabta, nah. You went. Zahabti, you feminine went. Zahabtu, I went. Zahaba, he went. Zahabat, she went. Zahabna, we went. Eh? Nah, dia ada alif. Yes, nah ada alif. Zahabna. Okay. Dia kena main-main dengan ni. Dan kalau kita nak buat bentuk yang sama untuk fa'il yang lain. Dia ikut macam ni juga kena. Yes. Akala. Akala he ate. Ya? Dia makan. He ate akalat. Kalau I ate akal tu. Kalau you ate untuk muzakkar,
Akalta. Kalau you feminine, akalti. Kalau we ate, akalna. Oh, yang ni yang tengah hari tadi tadabur, you kata ala, a, alaka, alaka tu ke? Ya, saya tak ingat lah tu. Tadi yang tengah hari tu pasal form lain, af'ala. Ala, oh lain pula. Ah, yeah. Oh, sorry. Okay, okay, okay. Ada my phone, yep. Okay, so ada soalan lagi? So verb in Arabic dia ada banyak makna, banyak perkataan, because dia inherent dalam tu, ada inherent dia punya dua sekali kan, macam zahaba, dua dia file dia he kan, zahabat she, zahab tu, tu ni ana, zahab ti, ti ni you for feminine, ta ni you for masculine, na is kami, yeah? So in all other fa'il pun will be the same lah. Kalau kataba, dia tulis he wrote, yeah? Kalau she wrote, kata apa? Kata bat. Kalau you wrote masculine, kata ta. Okay, orang lain pula, Salma, kalau you wrote feminine, Katabati. Ha, dia ingat dia third letter tu kita bagi sukun. Okay. The third letter yang ni tak, yang he dengan she, the third letter mesti fathah. Yang untuk feminine she, the fourth letter dia tu bagi sukun. The rest yang lain will be the third letter mesti sukun, eh. Zahabta, zahabti, zahabtu. Okay. Senang ya kata ni. Kalau kami tulis dog izan. Dia tengah buat. Haji Rahman, kalau kami tulis. Kami tulis. Kami telah menulis. Okay. Apa dia? Kita pakai we lah kan? Suka? Kita pakai ni, na ni. Kata benar. Kami tulis. So ka tab na, we wrote. Okay. Untuk melengkapkan bila tak satu lagi tanya, untuk melengkapkan. Yang zahab na tu, dua soalan pendek boleh? Boleh. Jadi yang na bat bati semua tu ialah nak menceritakan benda yang madi, ya, benda yang lepas, ya. Yang tak, kalau form ni zahaba ni ataupun kataba ini menunjukkan benda yang lepas. Oh, zahaba is a past tense. Okay. Okay. So dia madi, ya? Ha, madi. Ah, yalah, maknanya bati tatu titu domir tu orang tu, yes, yang dikaitkan dengan past tense madi kan. Fa'il kepada fi'il madi. Yes, pada madi. Itu cerita dia kan. Domir kepada fi'il madi. Fi'il madi. Okey. Soalan kedua tak. Domir pada madi tu dia jadi apa? Nama ni mufrad. Kan. Apa nama dalam? Apa istilah you panggil lah? Fa'il. Fa'il. Fa'il bila dia ada domir melekat kat dia tu? Domir mutasil. Ah, has pronoun. Oh, mutasil. Mutasil. Jadi melekat. Jelas tak banyak. Kita dah ada I, you semua. Kalau they pula, mereka. Nak melengkapkan cerita ni. Oh, mereka lelaki. Kalau Zahab tadi. Kalau they lelaki.
Oh, laki. Banyak. Tak apa, kita ambil lah, kita catik sini untuk melengkapkan cerita ni. Tak dengar pergi nota. Oh, tak tulis, tak ingat. Mereka semua eh? Yes. Huma eh? Home. Jadi kalau Zahab dari Zahab home. Home. Ha? Ke? Tak jadi macam tu kan? Zahabu. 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 Lain sikit pattern dia. Oh, tak apalah, kita catik je lah. Nanti kita tengok. Zahabu tu ialah day. Masculine. Waw alif ni is the untuk day lelaki ya. Kalau day ha. Kalau day feminine. Siapa tahu? Mama tahu tak? Tadi Zahabu, Zahab. Untuk feminine. Nah, di. Zahabna. Oh, good. Zahabna. Zahabna tu bukan wiwen. Tak. Ni bisa ada alif. Ha? Bisa ada alif. Oh. Yang satu lagi tu ada nun alif. Ah, yang ni we ada alif. We ada alif. Ah, oh. Nun ni day when tak ada alif ya. Zahabna. We when Zahab. Day when. Masculine Zahab. Nah. Habna, Zahabna, na tu ada di. Na pendek. Day feminine when. Okay. Zahabna. Apa lagi nak tahu? Zahabu. Bu tu yang day when. Tarik ke bawah sikit lah. Mana? Tu, masculine tu. Day masculine tu tarik ke bawah sikit dia punya tak. Dia tarik ke bawah. I have to write somewhere else. Oh ya ke? Dia tak ada tarik. So dia. I just write down here lah ya. Zahabu. Zahabu. Wow. Oh dia ada wow lah. Bukan Zahabu tu bukan bu tu apa tu? Dia ada sukun lah. Dia sukun. Eh. So that means dia wow alif. Ni wow jemaah nama dia. Zahabu. Ya, kalau day road kata day masculine road kata bu lah ya. Ni Khalid rajin nanti. Khalid YouTube buat nota. Kompos. Sekarang makin kompleks kena dengar recording dah. Okay. Okay. We come across this one later lah. Nanti banyak kali. Ini first exposure je lah. Ini untuk melengkapkan je. Melengkapkan. Pengenalan. But you remember, kalau Zahabah, the root word selalu tiga letter. And also related to he. Sebab saya tanya tadi, rasanya jumpa banyak Zahabah. It's only the root word is always three letters. Banyakannya, so and it's related to he. Kalau ta sukun belakang tu is related to she, ya. Three letter tu untuk apa? Untuk fi'il. Ah yeah, fi'il. Madhi. Three letter untuk fi'il lah. Fi'il madhi. Tapi yang saya bau, yang saya faham, kebanyak majoriti perkataan Arab memang tiga perkataan kan? Tiga huruf. Nah, yeah, that's the root word lah. Root word dia. Macam kalau form, kalau kita tulis, kalau kita katakan af'ala ya. Af'ala. Okay. This is root word juga. This is the madhi juga. Tapi root word dia, which is the source of the word tu, is fa'ala. Fa'ala is the form dengan ni lah, sama dengan Zahabah ni lah. So fa'ala is the root word. So jadi this alif ni, Hamzah ni, is just an additional letter. Faham? Macam fa'ala. So fa'ala dia punya original
word derived from fa'ala, which is the three letter word. Nama dengan sahabat ni lah. Fa'ala buat. Buat, yes. Yeah. Buat. Jadi fa'ala is to buat banyak kali. Dengar tu kejap. Okay, okay. Okay. So when they said the root word always refer to the three letter verb lah. Yeah. So bila from here, so what is the root word? Fa'ala. Kalau azhaba, the root word is zahaba. Tak apalah, itu grammar. Okay, okay. Tak apa. Itu ni untuk pendedahan saja sebab dah kita bincang zahabat. Kalau tak faham Haji Rahman dengan Amin, biarkan jangan risau. Jangan risau. Tengah pening. Jangan pening, Amin. Eh, for your info, I tengah ikut satu kelas online ni tentang menombor bahasa Arab ni. So I dah dia letakkan video. I dah tag kat video tu dekat my channel. Kalau you cari je kelas bahasa Arab Ustaz Khairul. Dekat dalam my channel tu. Baru semalam kelas pertama dia. So I think dia akan cerita sekarang dia guna digunakan apa nama sajadah, surah sajadah. Malam baru belajar alif lam tu, alif lam min, dan dia cerita apa tu. So dia setiap word tu dia akan cerita tentang order apa nama nahu-nahu dia. I think if you like it, you Yes, yang for your information, yang tu dia akan explain Al-Quran kan. So dia akan explain lah. Ayat Quran nanjap. Banyak explain banyak benda, so atas. Ada dia malang satu ayat je. Oh. Malang kita ambil ayat yang kedua je. Macam just sharing. Iqra kan, Iqra. Semalam kita la rabba kan. Tu dia explain dia punya apa dia punya. Berapa buat? Sajadah. Sajadah alif lam mim. Tanzilul kitab la raiba fi min rabbil alamin. Ya, okey, fihi min all the fihi tu dia ceritalah. Fi tu huruf jar, then ada isim and all that lah. Dia cerita satu-satu. So maybe kita combine lah. I will be sharing. Berarti kelas tu seminggu sekali je. Okay. Right. Okay. Alright. Tapi nak belajar ni, my advice is you have to do it every day. Eh? But you have to. Sebab kalau tak buat hari dia akan lupa. So you have to make a point to actually kalau tak ada kelas to make revision. Make revision. And then this book ni sebab dia dedahkan satu konsep tu slowly kan. Mula azar, lepas tu satu-satu. Penangkut. Tu afujar, lepas tu feminine dia, lepas tu idhafah dia. Kita buat ayat dengan verb kan. So slow, it's a gradual process. Eventually you will stick in your mind. Okay? How you hilang-hilang? Is it mine or your... The internet is not stable lah. Ramai orang pakai pun. Dengan hilang-hilang? Is it? I think it's my line. My line here. Oh, line pun problem sama. Because... Nak cakap dah dia punya 5G tu. Not tak boleh pakai. Dia terpaksa pakai yang 2G. Itu yang jadi macam ni. Oh. I don't know why it's not working. Padahal... Unify dia yang bermasalah. Dengar tak? Dengar. Tadi was ni with your 5G. Dia putus. So dia putus. Now I'm using reconnecting with 5G. It's working now. Good. Dengar tak? Dengar. Better. Better. Yes. Okay. Dia tiba-tiba terus hilang tadi. Dia lost connection. I think maybe ramai orang pakai 2G ni kat throughout kat sini lah dekat area ni.
Oh. Nah, I find 5G is better. Yalah, Umar 5G ni pun lalu macam tu. Sebab 5G tak, tak ramai orang subscribe, so line should be better lah. But lately ni dia bukan, dia bukan sekali ke bila you subscribe Unify tak, dapat 2G and 5G ya? Tak, some people subscribe yang 2G saja. Oh ya ke? Yang luas sikit. I subscribe both lah. Sebab my daughter yang subscribe, tak tahu. Mak dia dah pakai. But satu 5G ni kena dekat the router and okay lah, now I'm near boleh dah dapat. Tapi bila I move to different room, I have to go to 2G lah because coverage dia tak. Oh terbalik eh. Bukan, my understanding is to tak, bila 2G. 5G is higher frequency, so this is smaller wavelength. So dia punya tu, kalau you further away then prone to loss lah. Kalau ada objek in between dia akan hilang. Cepat tutup pintu pun akan hilang. Ya ke? Tak ada. Macam mana? My router is upstairs. Kalau I pakai kat bilik bawah ni, boleh pakai 5G? Oh, that's good. Ya, yeah, means your router is quite good lah. Quite strong. Because tak adalah. Unify je lah. Unify 2G. Nah, the same router ke? I'm using it. If I go to my room, which is the same. Oh, boleh lah eh. Now, I think she's using TP-Link lah. Bukan Unify punya router standard lah tu. Unify lah. Dah Unify tu provider. I rasa daughter you mesti dia ambil TP-Link punya model jenama. I rasa modem lah. Dia. Router dia tu. Entah yang TP-Link dia ambil. Oh dia kena pilih. Dia pilih eh. Mahal TP-Link tu. Tahu lah. Pakai tahu pakai je. Yalah tak apa. Tak apa. Mujurlah anak yang baik. Alhamdulillah. And space for it. Huh? Space for it. Every month. Lucky you. Alhamdulillah. Berapa? 180 kan? 180 something, 160, 180. Janganlah tanya, I dah pakai je kan. Okay. Okay, itulah. Ada lagi soalan tak? Saya lagi 2 minutes kita open the question lah. Yang lain tu sama tomorrow lah. Tomorrow. We learn a lot today. Ada rasanya tak tahu yang lain macam mana. Especially yang pasal zahab na, zahab tu, zahab ti. Ada soalan tak Haji Rahman Amir? Soalan tu ada teks untuk ni. Banyak belajar perkataan baru lah. Mufattishun, inspector, sanawiyah, secondary. Kan? Getting more complicated lah ni. Itulah yang risau. Hopefully jangan. Yang risau je kita kira-kira sama-sama. We'll help you. We help each other. InsyaAllah. Kita tolong kita ya. Kita tolong kita, kita jaga kita. Kita jaga kita. InsyaAllah. Okay. Kaifah haluk ni standard lah kan. This is biasa kalau dengar orang cakap this is how. Kita address orang, how are you? Kita boleh kaifah haluk. Oh, lepas ni besok kena introduction list. Apa, kelas tu kena sebut lah. Kaifah haluk. Ki. Ki untuk perempuan seorang. Kalau ramai-ramai. Kaifah haluk. Kum. Halukum. Besok kena sebut lah. Kaifah halukum. How are you, how are all of you kan? Okay. Kena practice eh. Kaifah. Halukum. Kaifah. Tadi notice tak yang macam zahaba, zahabta, zahabti kan? Dia dia punya domain dia ta kan? Yang ni domain dia ki, ka. Yeah? Yang ni ka for you. Ki. Ki for perempuan. Perempuan. Dia domain lain-lain. Tadi kalau dengan verb, dia panggil pakai ta. Zahabta, zahabti. Okay. Halu, halu tu is fa'il. Halu is isim. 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 Oh, isim ki. Halun, condition. Khabar. Khabar lah. Condition. Condition. Isim apa benda tu? How's your health? Ataupun okay. How's your condition? Khabar. Okay. Hal is, halu. Hal is isim, mudaf. Ki is mudaf ilahi, domer ya? Itu domer. So, isim campur domer.
Yes. Okay, so dia punya mana? So dia punya Haluki, Haluka. Nama dia lain ya tadi. Halukum. Notice tak tadi Zahabta dia punya domir ta kan ataupun Zahabti. Zahab tu fa'il. Yalah dengan fa'il. Ada fa'il ini dom isim kan. Tapi dia lain eh. Dua-dua domir. Ta ti tu tu is the Zahab tak tak Zahab. Zahab tu kan fa'il. Yalah ya fa'il. Yang ini isim dia isim. Jadi lain kan. Ha nah, lain. You cannot have tapi jadi halu ti ya is halu ki ya. Okay. Dia kena lain domain dia. Oh, yeah. Good thing that you point out lah. Betul yeah. lah. I just want to point out that the domain is different. Yeah, yeah, domain yeah. dia dengan, kalau domain dengan isim, dia lain eh. Yes. Eh, sorry. Isim dengan domain dia lain. Dia punya tu. Yes. Kalau fa'il dengan isim dengan domain lain juga dia punya. Yes. Punya punya different, tu. Different domain, different. Yeah? But the same meaning. Ta untuk you. Ka untuk you. Feminine, masculine. Ti untuk you, feminine. Ki untuk you, feminine. Itu kalau dia dengan fa'il. Okay, yang ni, ini haluka for you. Nah, yes, kalau haluka for you juga. For perempuan. You. Perempuan. Kom, kalau, all of you. Kalau kom. Kamu, all of you. Antum. Ramai yang dua antum. Kamu. Kum antum. Hmm. Oh, yang dia yang pakai mutasil ni tadi. Tadi. Kalau, how are they? Kaifaha lukum. Kaki. Kalau, anti. Kalau, kum tadi ni, kum lelaki. Kalau, kalau ramai, kamu perempuan, semua perempuan? Kuna. Kuna. Hmm. Okey. Itu dengan, itu mutasir. Mutasir ni kalau dengan isim. Okay, yes. Okay. Dua-dua. Dua-dua dalam yang mutasir. Ya, tapi dia dengan yang kaki yang tu. Kaki. Hu, ha tu. Kalau dengan isim kan? Yes. Okey. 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 Yeah, I share. I just wrote this one from somewhere. I share kat group. Okay. Jadi pattern dia macam tu lah ya. Yes. Maknanya. Ini ada domir ada untuk possession, ada domir untuk fa'il. It's a dua ya. Domir untuk fa'il untuk possession. Ya macam kaki ku semua kom semua ni is a bila boleh jadi mudhaf ilahi lah ya. So dari bawah. Tak tak. Tak tak tak. Dia jadi mudhaf ilahi possession lah. Ya okey okey. Oh. Tadi itu tu memang khas untuk fi'il. Fi'il. Okey. Okey sebelum kita tutup sebelum tutup satu sikit je. Yang ni haluka tu apa hal kamu atau apa khabar kamu. Cuba bagi satu noun lain yang nak kita nak sabitkan dengan Masmuki. Ya. Ismi, my name. Masmuki. What is his name? Masmuki. Masmukum. Masmukuna. Hmm. Jadi betul. Abuka, abuki, abuhum, abuhi, apa abuha abuhu so siapa nama dia yes jadi apa masmuhu untuk lelaki masmuhu perempuan kalau masmuha kalau nama dia perempuan yes okay I just share that in my notes ni pasal ha hi hu ni lah okay dekat group maybe kita add okay. Thank you for pointing it out now. All right. Okay.
Tak ada apa, kita tutup dengan tasbih kifarah insyaallah. Subhanallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta. So kita sambung besok insyaallah ya. Alhamdulillah. Ya. Insya